Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahukah anda, jika ditanya kepada kita, mengapakah kalian menyambut sambutan Maulidur Rasul? Maka mudah sahaja jawapannya. Saya boleh berikan kepada anda 3 jawapan mudah untuk menjawab kepada mereka jika kita ditanya mengapa kita menyambut sambutan Maulidur Rasul. Yang pertama ialah dalam satu hadis Nabi SAW, apabila ditanya kepada baginda, ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa pada hari Isnin? Maka Nabi kita SAW menjawab, zalika yaumun wulidtu fih, itulah hari yang aku dilahirkan padanya. Bayangkan Nabi SAW sendiri menyambut hari kelahiran baginda pada hari Isnin dengan melakukan ketaatan kepada Allah, iaitu berpuasa. Maka bagaimana kita sebagai umat Nabi kita SAW, adakah salah jika kita menyambut sambutan Maulidur Rasul ini? Tidak, kerana kita menyambutnya dengan ketaatan sebagaimana Rasulullah SAW. Yang kedua, lagi mudah jawapannya, iaitu kita bergembira dengan kelahiran baginda SAW yang merupakan sebab untuk kita mendapat hidayah Islam, yang merupakan nikmat yang paling besar. Maka kita dilahirkan dalam keadaan Islam kerana Nabi SAW merupakan sebab bagi kita mendapat hidayah. Yang ketiga, ini juga adalah yang paling-paling mudah, iaitu untuk menzahirkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat yang sangat besar, iaitu nikmat Rasulullah SAW dan di atas nikmat iman dan juga Islam. Maka muslimin dan muslimat dirahmati Allah, marilah kita sama-sama menyambut sambutan Maulidur Rasul dan pedulikan apa yang mereka katakan tentang Maulidur Rasul, yang mana mereka katakan bid'ah, yang sesat sambutan Maulidur Rasul ini. Pedulikan mereka, marilah kita sama-sama berkumpul menzahirkan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum, jazakumullahu ta'ala kullu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي مهج وحنايا.